Okay. Testing GoPro lepas repair. So ni beli charger untuk bateri telesin lah. Ni pun charger dia telesin. Dah beli, senang untuk charging GoPro baru ni nanti. Upgrade daripada GoPro 8. So ni GoPro 11 sebenarnya, tapi GoPro 12 ni pun boleh guna untuk charging GoPro 11. So ya, tengok GoPro 12 punya bateri, nampak cantik. Nice. Okay, let's do this.